Ahli Parlimen Arau Datuk Seri Syahidan Kasim yakin Perikatan Nasional PN mampu memenangi 36 daripada 56 kerusi di Selangor sekaligus membentuk kerajaan negeri dalam pilihan raya negeri PRN 12 Ogos ini. Jelasnya, keyakinan itu berdasarkan pemerhatian terbaharu dan pengalaman beliau sepanjang turun menyertai ceramah. Faktor penyumbang itu juga didorong hasil sokongan daripada pengundi China dan India. Menurut Datuk Seri Syahidan, kedua-dua kaum itu kini nampak memberi sokongan kepada PN dan ditambah dengan sokongan pengundi kawasan Melayu, pastinya 36 kerusi akan menjadi milik PN. Bekas Menteri Besar Perlis itu dalam ucapannya turut yakin PN mampu menawan 5 negeri dalam PRN kali ini. Menurutnya, di Kedah PN akan memenangi 36 kerusi, di Kelantan 45 kerusi, di Terengganu 35 kerusi, manakala di Pulau Pinang peluang sama rata iaitu 50-50.